King kita, geng kita, this is Liga kita. Support kemana-mana, this is Liga kita. Sorak bola, ikut suka, demi Liga kita. Berita terkini. Adakah kejutan GDT pada malam ini akan munculnya seorang lagi pemain baharu untuk skuad Harimau Selatan? Rumors ini sedang bertiup kencang sejak kebelakangan ini. Seperti yang telah dinyatakan di dalam tajuk, adakah Kobe Chong bakal menyertai GDT? Di dalam video ini, saya akan menyenaraikan secara terperinci berkenaan Kobe Chong yang dikatakan bakal menjadi pemain baru GDT. Sebelum ini, pemain kacukan yang berpengkalan di England itu telah berkata bahawa beliau telah bersedia untuk menyarung jersi skuad kebangsaan seandainya segala proses dokumentasi selesai dalam tempoh terdekat ini. Kobe yang memiliki darah kacukan Malaysia Jamaica itu berkata dia sememangnya memasang impian untuk berbakti bersama skuad kebangsaan dan proses dokumentasi itu bakal selesai akhir April ini. Kita juga tahu TMJ seorang yang sangat prihatin tentang bola sepak Malaysia dan tidak mustahil bahawa Kobe Chong bakal diserapkan ke GDT menandangkan status beliau free agent ketika ini. Tidak mustahil jika Kobe Chong menyertai GDT ditambah dengan sentuhan bapa kepada bola sepak Malaysia seperti Tunku Mahkota Johor. Sebelum ini, pemain berusia 22 tahun itu boleh dikatakan antara prospek terbaharu skuad bawah 23 negara apabila sudah mencatatkan 11 jaringan dan 11 bantuan jaringan pada musim ini bersama Barwell FC. Malah, dalam sesi persidangan bersama Presiden FAM, iaitu Dato' Hamidan Mohamad Amin, pada Jun tahun lalu, Hamidan berkata, proses pendokumentasian dua pemain warisan iaitu Kobe Chong dan Richard Chin bakal siap tidak lama lagi. Richard Chin kini sudah bergelar pemain Malaysia dan sudah menyertai kem latihan skuad bawah 23 tahun pada tahun lalu. Sudah pasti malam ini merupakan malam yang ditunggu-tunggu oleh peminat Harimau Selatan. Marilah sama-sama kita tunggu dan lihat apakah kejutan yang bakal berlaku jam 9 ini. Mengulas perkembangan semasa GDT, pemilik kelab bola sepak Johor Darul Takzim telah hadir menyerikan sesi latihan pasukan di Sepanyol. Skuad kendalian Hector Bidoglio kini meneruskan persiapan menjelang baki 4 perlawanan yang bakal diharungi di Alicante hingga 30 April nanti. GDT berjaya mengekalkan rekod kemenangan bersih di Sepanyol dalam 3 perlawanan awal selepas menundukkan Real Murcia, Lenucia dan juga Club Costa City dengan keputusan 7-0. Satu hantaran oleh laman Johor sebelum ini memaklumkan bahawa Tunku Ismail juga telah mengadakan dengan legenda bola sepak Portugal, Luis Figo. Figo kini bukan sahaja menggalas peranan sebagai duta kesatuan bola sepak Eropah, malah memainkan peranan sebagai penasihat kepada badan induk bola sepak Eropah itu selepas menerima pelantikan jawatan itu pada Oktober 2017. Selain diskusi berkenaan perkembangan bola sepak, Tunku Ismail turut menjemput beliau untuk mengadakan lawatan ke Johor Bahru demi JDT dan Malaysia.